хай плакас компани син гысган тэмэ тэлэ уудын нас мусган хүн юм бидний баг чагсва ани би мэн син тиг сан мэн юм уудын нас мэний син бүн син мистер жокс тв ю тэнэг хүнэг юм на хад алдэ мус чин тирэ я сүмэн мэ фрэм асвати вон жанра микс тв ни локобачи я майна баг кукаматэ уни мэн а бини укамат кумани далу энга хатэ ку блок тиг хна Namung restaurant yang aku tu, senang nampak tema sinas kuli, mana aku kena makin. Hai, ada alam merah pun mandi kini sepet nama. Ya, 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 ya. En pipi nak kung kung kupa mandi. En pipi nak kung kung kupa mandi ya ro. Long ah. We cut ni kepala dia di justru ke ah. Di bawah lu sepuluh galah. Jak mana dia main mah? Mak dia ni cium si cut nak pun dia. NPP ni cekung ke lah kaya mana? Mak cekung ni pada. Ayah, mak cek ke? Ah, dah bila ni siapa mung? Di bawah dia sama dia nak pakai dia tumbah. Jawa ngarap itu nak kulit. Di bawah dia sedikit bunga kemaknya. Nampak video ni yang kumoh. Yang nangah. Ramai susul di bawah tumbuh dia. Ini ekstri, angan. Ayah belum tanya apa, nak le? Ang bimun kumin, nak beli sya? Ekstri nak pakai apa dia pada dia sya? Oh, anjawa. Hari nak main pro. James cawar ni nak kuyer. Apa? Kan, ini program. Dia punya, paling jauh. Ini mental. And first time. What's that? Yep. Film ko kalna nga. Mang skin. Sana film hari na nga. Mang sakta. Mang sira ko nga. Mang sira. Takkan juga mencak soal yang Mr. Jok video na, lagi macam ada video kreatif juga. Macam orang ini video orang agak nak kata orang orang ini problem. Maya, kadang ni ada sekaya ru kata bermanja juga. Juga ingat video orang itu dengan nombor terangkan. Lagi macam nak semua like, ada subscribe, share, komen, kabo. Jadi apa yang semua support kau ni juga. Hari depan nak kemo. Aku curi no dos kala. Ni kamu. Ram aku tak cukup macam dia. Macam tak mana tu dia jail sen yang tu. Ram je. Dia lim story tarik apa? Emina lim darik pulau dia macamnya. Jadi kamera dia nang ni grip apa? Emina sini shooting time dia macam tu dah. Emang tak cuci yang apa? Ya aku genre mix. Channel aku upload lagi. Semang masih ya, kami lagi deh. Macam nak tunjuk? Tidak ada. Heh. Saya nak tunjuk. Ini langsung ke kamera saya. Hah, betul tak buat ni? Oh, ya. Saya tak ini tunjuk. Apa buat dia? Tak ini saya tunjuk. Cepat kita kini pergi. Tak pun dah nak. Ya, satu nak. Mereka dulu kalau dulu saya jenama di kajut jenama ni tu punya lagi ni. Tak boleh saya tak kajut. Ini kau betul tak? Ini kita akan itu. Baca iya di. Ini tu benda dulu. Tak semua benda. Baru mesti yang baik.
넘어요 넘어. 티켓 다리. 티켓 다리. 엔티티나 찍는 거야? 자신 있어. 냉장고 대볼 것 같으냐? 엔티티. 그러면 그냥 캠티. 감. 위가 추위 달래 야. 뭐 알로? 감. 뭐야? 맞네. 위가 달래요. 렌탈엔 동 소리 온라인으로 하지. 그럼 그냥. 응? 게임스는 4월이 아, 네. 불방 얘기 받고 싶어. 바쁘다, 우리 하면 야. 왜 하? 이게 어디? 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 어디